Mustafa menjelaskan beliau kecewa dengan tindakan Cik Johan yang membelakangkan kepercayaan parti. Sehubungan itu, UMNO Kelantan menyerahkan isu tersebut kepada jawatan kuasa disiplin pusat. Kita menyatakan kita pandang serius. Ini satu masalah disiplin yang serius kerana kita mengharapkan beliau untuk jadi calon watikah untuk keluar. Saya pun jumpa beliau, semua calon-calon kan, termasuk beliau ada sehari sebelum dijawab perhubungan, sehari sebelum khidmat, hari beratif. Kenakan berdukan perlembagaan parti lah. Apapun, apa ini diputuskan lembaga disiplin. Ya. Dan tindakan, kerana yang disiplin kebanyakan ke lawyer-lawyer. Lawyer-lawyer ini mereka dari undang-undang. Cik Johan gagal menyerahkan borang pencalonan ketika proses penamaan calon di Parlimen Pasir Mas sekaligus memberi laluan kepada penyandang kerusi itu, Dato' Ibrahim Ali, yang akan menentang calon PAS Nik Muhammad Abdul Nikmat. Dalam perkembangan lain, Mustafa mengingatkan jentera BN Kelantan supaya tidak alpa dalam misi menawan Kelantan. Tegasnya, mereka berdepan saingan sengit dengan PAS yang mempunyai pengalaman 23 tahun memerintah negeri itu. Mustafa ditemui pada sidang media selepas mesyuarat Biro Politik. Pada majlis itu, beliau turut mengumumkan Dato' Hassan Harun sebagai pengarah jentera pilihan raya BN Kelantan. Jadi ini semua